Pernah tak bila you all nak tidur malam, dah baring atas katil tu baru terasa kaki macam kebas-kebas, panas, rasa macam gelisah, sakit dan sometimes sampai gatal, dan bila you all gerak-gerakkan kaki tu baru rasa tak selesa kejang kebas tu baru dia hilang. Ada setengah orang tu dia kata hampir setiap malam perkara yang sama berlaku dan inilah yang menyebabkan dia susah nak tidur malam. Kalau you all antara orang yang cakap, ya saya lah tu doktor. Maksudnya kamu ada masalah restless leg syndrome. Dia adalah masalah saraf tapi punca dia apa susah nak kenal pasti. Cumanya kalau you all ada masalah ni, yang pertama kurangkan minum kopi, yang kedua kurangkan merokok, dan yang ketiga you all kena berbuat sesuatu untuk tingkatkan pengaliran darah dekat bahagian kaki dengan cara yang pertama rendam kaki dalam air panas lebih kurang 30 minit sebelum tidur, yang kedua gunakan teknik urutan sama ada anda urut sendiri ataupun suruh orang lain urutkan ataupun belilah mesin urut, dan yang ketiga boleh sapu minyak panas. Minyak panas ni sebab dia panas, dia akan buka salur darah dan meningkatkan pengaliran darah. Dan yang keempat, bila tidur tu boleh tinggikan sikit kaki, sama ada letak beberapa bantal ataupun letaklah teddy bear ke apa ke benda ke. Selain daripada tu, restless leg syndrome juga mungkin boleh berpunca daripada kurang garam galian macam magnesium ataupun vitamin D. Jadi berjemurlah di tengah panas kalau rasa you all tu hanya terperap di dalam rumah sepanjang hari lepas tu sakit macam tu. Selain daripada tu, kalau tak cukup sel darah merah ataupun zat besi juga boleh menyebabkan seseorang tu rasa kebas, kejang, gatal, panas kat kaki bila nak masuk tidur. Jadi kalau you all adalah antara salah seorang daripada orang kata, aku pun macam tu juga, tolonglah berbuat sesuatu untuk bantu diri anda, sebab tidur yang terganggu, tidur yang tidak berkualiti boleh menyebabkan macam-macam komplikasi kesihatan termasuklah masalah kesihatan mental serta fizikal.